juga kan refer dekat klinik kesihatan untuk mereka nak bagi ubat apa, kita pun tak tahu, saya pun tak tahu ubat apa untuk nak repair kulit ni lepas sebab mengandung dia jadi kulit masalah. Kulit masalah. Lepas tu kesihatan tu dia macam terjejas juga. Kita rajin batuk tak mau berhenti. Kita ambil ubat, kita makan ubat apa semua pun tak mau lega. Sampai 4 klinik tu sesemua pun dia kata saya rasa sedung, saya makan juga lah ubat rasa sedung bagi kan. Tapi yang lah ni saya makan ubat batu saudak tu dia kesan agak tinggi sikit. Dia mungkin batu saudak dia punya ni kuat kot kan. Saya kena minum banyak ayam masak banyak ke mungkin lah kan kata. Dia jadi sakit tekuk ni tak boleh lega lagi sebab mungkin jadi waktu saya tengah sakit tekuk ni saya berhenti batu saudak sebab tak tahan. Dengan batuk, kadang-kadang batuk sampai minta tolong suami minta air masak. Kadang-kadang kalau tak minta minum air masak dia jadi macam nafas nak habis. Jadi macam sesak nafas macam tu. Tak apa. Dia bisa sesak nafas macam tu kata. Dah tak duduk Duduk kat. Sebab dia duduk berjalan merata. Tu yang tak jumpa doktor kat hospital, dia kata dia tengok, dia cek darah semua okey, dia kata. Dia x-ray badan pun semua tak ada masalah. Semua tak ada masalah lah dia kata. Cuma dia buat surat untuk masalah kulit ni dia kata. Kalau macam melalui depa punya tak mau macam depa punya melalui depa punya kalau depa cek tu depa kata dia macam sel dalam badan ni dia makan sesama sendiri. Saya pun tak tahu macam mana tu cara doktor cakap abang ambil dia nak minum apa dia tak mau adik tak boleh ustaz punya adik no tu dia minum ni terima kasih. Tolong abang ambil adik tak mau pegang tak boleh nanti besar baru jadi officer. Dia memang kan nanti jadi manager kan. Iya. Ni anak kak. Ni anak kakak. Oh. Kata hero semua. Semua hero. Kuasa 304. Apa hero belakang kata. Seorang je baru pulak bunga. Anak kata ni mak. Tu kursi duduk cik. Dia nanti cagas Jadi kalau tengok sini antibody kak okey lagi sebenarnya. Cuma ni sebelah kiri ni kalau kata nak resdung ke nak bengkak tu dia tengok dia jadi darah. Saya tak tahu kulit dia jadi keras, kuku pun dia jadi terencat, lepas tu darah keluar celah-celah ni. Allah. Kita memang mengarang sakit tapi bertuah pun memang kita sakit tapi bukan kita garu ke kita buat apa kan tak tahu. Dia jadi sendiri kata. Sebelum tak pernah jadi. Dia start alah kat dia tu pun tak berapa jadi teruk lah kan. Lepas bersalin tu kita ingat hilang semua lah. Selalu alah dia akan jadi allergic apa kan. Terkejut kahwin kot. Terkejut kahwin ke apa kan. Lepas tu yang kata dah dia dekat setahun setengah tu kita nampak perubahan banyak kan. Sampai lah tu kata kat abang kat hospital agak lama makan masa dia nak keluar abang lagi lah tak tahu. Jadi macam makan berbulan jugalah. Bila kita rasa macam lama duduk tahan sakit pergi hospital jugalah. Saya pun tak tahu nak buat macam mana, tak ada option lah kata. Pau-pau kak bengkak sikit ni. Pau-pau kak bengkak sikit. Nanti pernafasan kak terganggu sikit. Betul. Sebab tu yang saya cakap, adik tak mau macam sebab tu kalau tiap malam bila batuk dia jadi macam sesak nafas. Dia macam sesak nafas. Lepas pada tu kak standby. Kak nak jadi masalah buang air besar ni. Sistem buang air besar ada masalah sikit. Kak standby. Lepas tu kak punya saraf dah mula lemah, salur darah kak mula sumbat dah. Nanti kak akan jadi semut-semut kebal kaki tangan lagi. Betul. Kerap juga jadi kaki yang selalu jadi. Lepas tu kak punya tulang belakang kanan mula lemah, nanti kak jadi mudah letih ni. Lepas tu jantung kak rosak sangat. Kak jadi mudah terkejut, mudah gemuruh, apa semua lagi. Lepas tu kak standby. Takut kena kecil manis. Buat pankreas kak dah lemah sangat. Hati kak bengkak sikit. Banyak chemical. Tulang kurang kalsium sangat. Saya kak sakit sendi. Lepas tu perut kak banyak asid. Standby gastrik. Gastrik tu saya zaman muda biasa jadi. Gastrik. Waktu sekolah dulu kan biasa juga jadi gastrik kata. Lepas tu Kak punya payudara kak sebelah kanan okey tak? Belah kanan okey, belah kiri tak normal. Tak normal belah kiri.
Peranakan Kak sebelah kanan? Belah kanan okey. Okey. Belah kiri yang masalah. Oh, yang Kak duk rasa sebelah kiri, sebenarnya sebelah kanan pun ada masalah sebenarnya. Oh, belah kanan hari tu masalah dia saraf tersimpul. Saraf tersimpul. Kan balik kampung Johor yang kata bengkok tertiba yang tengok kan. Berubat mengata tu dia saraf dia saraf susu dia bersimpul. Dia jadi macam ketui keras. Tapi lepas berubat tu tak balik. Lepas berubat tu dia yang ketui tu dia hilang. Sekarang dia tak rasa sakit. Cuma belah kiri dia jadi masalah, dia jadi macam kulit saya. Dia jadi gatal macam belah kiri sebab anak susu sebelah je. Ya. Anak susu sebelah. Dia start tak mau belah kanan tu dalam 2-3 bulan. Waktu dia lepas salin sebulan pertama tu dia mau genap 2 bulan dan ke atas tu dia duk goyang takut tu. Tu duk goyang takut. Apa ni kulit Kak ni sebelah kanan ni? Allergic sangat. Kulit. Yang puncanya mula dia sebelah kanan. Oh ya ke? Lah ni jadi belah kiri ke apa? Lah ni banyak sensitif semua ke arah belah kiri. Semua. Kuku belah kiri pun jadi lembut. Dia jadi lembut. Tu yang dia jadi kuku cacat habis. Kuku kaki semua jadi cacat sebab dia bila kita sentuh dia jadi lembut. Allah kesian. Tapi abang okey kan? Okey. Suami tak ada masalah pun. Dia nak kata cepat demam pun dok. Dia semua. Kira saya mungkin sebab saya susu badan anak kerak jangkit ke anak. Bila saya kerak sesemua ni hari tu ada berubat juga dekat ustaz dekat belah sana Selatan ni kan. Dia kata bila mak ni kerak sesemua ataupun dia ada residus bila anak susu badan dia akan sikit-sikit turun ke anak. Dia akan sebab anak susu badan. Betul lah. Dia cakap macam tu lah. Kak abang dia tak jangkit. Kak abang tak jangkit. Tak ada masalah, dia tak pernah ada masalah. Dia tak pernah ada masalah pun. Abang pun menyusu juga kan? Kata dia kira antibody kuat. Tak pernah selama sepanjang saya sesemua tak sihat ni. Nak kata selalu dia jangkit kau tak pernah, selalu anak yang jadi. Kiranya tu selalu juga meringat dekat dia. Apa kata kat dia? Kata mak bila anak dia kerat dah sihat. Tapi bapak hang senang. Sebab bapak askar, dia dia suka sama kot kata kan. Dia kaki suka sama kot kan. Jadi dia saya betul lah slim elok askar. Lepas kata bersalin kat dia tu sukan apa semua dah. Dulu kata waktu bujang tu kita memang aktif sukan apa semua juga. Tapi dah ada. Bukan askar juga. Saya askar tahniah je. Askar juga. Saya memang aktif memang kata. Lepas saya dekat dia memang saya kurang. Mak pun tahu kata saya apa pun tak pergi sukan apa tak pergi kata ni ustaz terang lagi apa banyak masalah kot pasal yang darah apa semua pun macam masalah. Yang mana kaitan memang semua ada. Kata. Lepas tu ya salah sila. Kak angin banyak Kak badan Kak banyak angin. Betul sumbat banyak angin dalam badan. Lepas tu masalah juga sikit. Paru-paru, masalah jantung dua-dua belah. Jantung, lepas tu hati bengkak, tulang, keluar kalsium, perut banyak asid, campur gastrik. Duduk bang. Alam bagi saya buah pinggang. Standby. Takut ada masalah buah pinggang pula. Dan air kecil Kak betul. Makan manis kot. Betul itu, kecil manis atas tu. Tu yang tadi ustaz ada terang kot. Risiko kan kepada kecil manis. Kalau orang takut dah juga selalu orang kata sangkut tu. Kalau mengandung yang kedua kata kan selalu takut sangkut macam tu macam Kak Syah orang tu yang kata. Kan silap dulu je. Tapi boleh jadi sangkut kadang-kadang. InsyaAllah kita pakai doa. Dalam madu tu saya doa siap dah untuk servis balik semua sistem madu. Tu bau-bau. Kita bincang bau-bau tadi. Betul sebab bila batuk dia jadi sesak nafas sampai memang kita selalu standby air masuk dalam bilik. Air masuk yang satu botol besar tu tinggal setengah sebab kita terlalu batuk teruk kan. Bila batuk teruk dia jadi sesak nafas, rasa macam ya Allah awak tak boleh nak nafas. Kejut suami kan. Dia ambil air masuk minum sampai rasa apa orang kata nafas tu okey. Bila dah minum duduk Ustaz tak boleh nak lena lagi. Kadang susah hati kita tak tahu kan. Orang kata kadang-kadang fikir nak mati dah. Bukan macam macam kadang memang dia sakit ni dia fikir macam-macam. Duduk dulu ya Allah
Allah, istighfar bila lepas tu kata dah rasa lega sikit baru naik tidur balik. Baru naik tidur balik sebab Lepas ni kalau kau rasa nak batuk kat spray, cicit masuk dalam mulut. Cicit bila kau rasa nak batuk kat spray cepat-cepat. Tak jam sekali tengah hari. tak apa. Nah. Lepas tu air kencing kotor kat Oh. takut kuman masuk lagi dia merangkak pergi ke bawah pinggang dan macam-macam lah. No? Kita pakai dalam madu tu saya dah siap dah untuk sepi balik semua ni. Termasuk juga takut-takut ada gangguan ke apa-apa. Baru ni mana tahu. Dia kata sihir jin tu yang takut mimpi. lah. Sebab yang ubat ustaz baru ni pun sebab kata dia kata ada mimpi ulang. saya hari-hari mimpi ulat kan kata kan. Bila mimpi ulat tu apa ubat ustaz dia kata apa gangguan sihir jin lah sihir jin. Tapi dah dia bagi ayat penawar dengan garam apa semua. Saya guna habis dah. Ya. Lepas tu tak ada lah mimpi. Tu tak ada dah. Alhamdulillah sampai lah tak ada lah mimpi. Yang tu kan kata cuma masalah kesihatan ni sampai lah ya Allah ya aku duk kata awak tak mau reda sangat, tak mau lega macam biasa kan. Kita rasa down lah juga kan memang rasa down nak buat kerja pun rasa macam Allah bila nak sihat macam biasa dulu. Yalah. Duk rasa macam tu lah kata. Susah hati lah Kak no. Memang susah hati lah kata. Tak apa. InsyaAllah kita pakai doa. Lepas 21 hari kita cek balik abang no. Kita cek balik tengok apa berlaku. Ustaz, ni nama siapa? Salah apa? Bukan 12 kan? 13. Oh 13. Ada kakak dia. Bukan. Ni nama lain. Ni Kunur. Sudah. Sebab dengar panggil 3 sebab Ada bagi 13 kat ni. 12. Dia kata 12 tak ada, dia suruh 13 masuk. Betul. Salah banyak kau. Sama lah antibot. Ni bila merah macam ni Kak ada masalah resdung. Ni. Lepas tu resdung, lepas tu steroid kat standby. Darat tu mama. Lama dah terus sampai anda yang kata terat. Tapi cik saya waktu mengandung dekat dia, tak mau. Saya waktu mengandung dekat dia pun apa doktor ambil darah sebab takut saya cerita kata mak pun duk tengah orang kata jumpa kerak refer sebab kes steroid. Lepas tu dia kata okey, dia pun buat macam waktu saya mengandung dekat anak pun dia buat ni juga untuk dia takut sakit dah pada mak. Macam tu dia kata steroid, dia kata dia ada habat tu. Paru-paru Kak dua-dua belah memang uzuk. Memang uzuk paru-paru. Usus besar, usus kecil kat standby Kak jadi sembelit. Kak jadi buah hasil lagi. Sekarang tengah sakit dah bawah ni. Tu yang dok kata gatal tu kata ada cerita injak gatal. Ada cerita kat mak kalau ni kerak jadi injak tu tapi ubat apa dia boleh ada yang baru kan. Lepas tu Sarah sebenarnya kadang-kadang sumbat dah ada darah tinggi atau darah rendah. Saya darah rendah. Saya kakak darah rendah. Saya kakak pun darah rendah kata. Lepas tu tenaga mudah letih. Lah ni Kak tengah haid kah? Tak ada. Kau mengandung kau? Tak tahu lah pula. Pasal tengok tu lah. Takut mengandung pula ke atau saya baru habis period sebenarnya. habis bila? Baru habis saya main period 14 12 baru itu. Lepas tu habis dalam 11 12 macam tu. Lepas tu belah-belah lah. Sebab main period. Lama dah ni kan nak period pula ni. Saya bulan 12 dah period dah. Yalah. Tak tahu dah pula. Kalau 4 bulan 12 ni dah 27. Serayau lah. Aduh, serayaunya. Serayau. Pula kahwin dengan Askar. Ni period yang baru ni lah kan. 4 bulan 12 jangan ni habis dah. Tapi itulah depa kata depa suruh cek depa. Kawan dia kata aku suka kat dia. Takut mengandung depa kata betul. Tak pernah cek. Tak pernah cek. Cangkui. Aduh. Tapi serayau dia juga takut Allah lah pula lah. Lepas tu Kak punya jantung uzuk sangat 5 je. Bila masa boleh sejuk kaki tangan, boleh jadi gemuruh. Kerak jadi. Kata yang tu kerak jadi dia takut. Ini dia suka mandi malam. Suka mandi malam. Mandi malam paru-paru kacau. Betul kan? Suka mandi malam. Lepas pada tu ni malam baru nak mandi. hati bengkak, tulang kurang kalsium sangat, nanti Kak sakit sendi, perut banyak asid, standby gastrik, ni payudara ataupun peranakan, kulit kurang vitamin atau alergik. Masalah. Diam adik. Ni sebab masalah kurang vitamin yang jadi macam darah dia
dia pecah sendiri. Makan pecah-pecah tu dia bengkok. Bila kita nak potong kuku, depa kata kita potong kuku bukan potong kuku apa, dia jadi bengkok sendiri. Dia jadi bengkok sendiri. Lepas tu bila kulit bengkok dia jadi kering. Darah keluar macam tu. Yalah Allah Allah. Sakit tu. Sakit. Beratur apa tersentuh pun sakit. Nak Sakit. pegang pen pun sakit. Ya, betul. Hari-hari orang kata mengerang sakit lah macam tu. Betul bersumbat Kak, banyak angin kan? Banyak angin. Tapi rasa tu memang agak teruk. Sebab tu hari-hari bersin. Tu yang ustaz berubat tu, ustaz kata turun kat anak juga sikit. Sebab dia tu semua tak mau kering kan. Lepas tu Adik, air apa-apa kecil dah? kotak. Air kecil kotak no. InsyaAllah saya dah doa siap dah untuk sedih balik semua ni, termasuk juga gangguan. Kita sihir satu sekali. Boleh insyaAllah Kak nah? Okey. Alhamdulillah. Nanti bincang kat depan nah. Terima kasih banyak cik. Ni kakak dia. Hak yang ni. Kakak dah nanti nombor 5. Kakak tu main kali tak kakak dah ni. Tapi nak dengar dua apa pulang tadi? Nak dengar yang kakak kok. Boleh. Tinggi juga. Baik. Boleh. Tapi kakak banyak pada sate tu nanti.